Alright, uh, hi everyone. So here we comes for the second part of the videos for this chapter, chapter three for electrical uh, current for the uh, direct current. Okay, so this uh, learning objective E kita akan cover for this one E uh, the F dan juga G lah. Basically kita akan cover sampai habis lah. Okay, so let's see first uh, for the steps of uh, Ohm's law. So Ohm's law sepatutnya kamu dah belajar dah dulu time sekolah menengah dulu. So it's more like a revision sikit lah. Okay. So, Ohm's Law states that potential difference V, okay, volt ataupun nama lain dia adalah voltage, eh. Potential difference ataupun nama lain dia voltage. Dia ada dua nama, okay. Tapi biasanya dalam fizik kita panggilnya potential difference lah. Across a metallic conductor is proportional to the current. Okay, current kita belajar. Flowing through its temperature as uh, if its Temperature is constant. Okay. Ni okay. ni adalah uh, definition untuk Ohm's Law. Eh, biasa kalau contoh adalah dalam penulisan. Boleh tulis formula pun dah, dah cukup dah. Which is kalau okay, awak tu boleh tulis. V is directly proportional symbol dia adalah ikut IR. Times R. Which is awak kena state lah V tu apa. V stand for voltage. Uh, uh, pun dengan unit dia. I is electric current. R is resistance of a conductor. Okay. So, Voltage adalah Potential difference adalah unit adalah volts uh, ha, yeah. V besar Kat sini Kamu boleh nampak V besar Dan juga current adalah A besar okay. Dan resistance adalah sama ada Awak tulis ohm Ataupun dalam simbol dia Ohms uh, ha, Bulat macam ni Okay Okay, ini cara sepatutnya sepatutnya formula semua all uh, been given lah dalam exam. So just in case kalau dulu dulu masa time time zaman sedu dulu lah. So, cara nak menghafal formula ni senang je. V-I-R. Dalam bentuk sistem piramid. Okey, macam tu. Ambil nampak. Okay, faham. So, contohlah kan awak nak... Macam uh, uh, ni, mana pemadam. Okay, ya, pakai ni lah. Okay. So, contoh kan awak nak formula untuk v So V awak padam V Awak padam V okay. So sekarang ni awak tinggal niat I R sebelah Maksudnya bila sebelah Maksudnya dia kena kali. So I times R Okay So kalau contoh kali ni Awak nak formula I pula I uh, Awak padam lah V So V over R Untuk formula current So I equals to V over R Okay Sama juga kalau R Okay kalau R maksudnya Awak padam R Awak tutup R So bahagian dapat V over I So V bahagi dengan current R is equals, R is equals to V over I Okay Alright Terus, uh, Tapi sepatutnya simple sajalah Awak boleh dapat di sini pun Awak boleh cukup-cukup tu uh, Apa? Bawa sebelah-bawa sebelah sajalah sebelah Untuk dapatkan formula tu Okay Ni sahaja Kalau untuk just in case untuk awak faham uh, Ingat sorry Okay not okay, second point adalah not all materials obey Ohm's law. Okay, maksudnya kita nak cakap kat sini tak semua material. Sebab material ni kita macam-macam. Kita ada copper, kita ada zinc. Awak dah belajar dalam chemistry lah. So, macam-macam jenis kita ada material. So, material apa yang obeys ohm law, ohm's law? Obese ni maksudnya dia patuh. Maksudnya dia kita boleh pakai, guna, guna pakai untuk ohm's law ni. Adalah materials ohmic conductor kat sini. Ohmic conductor. Apa maksud ohmic conductor tu? Okay, nanti kita cover lagi yeah. In a circuit, resistance R of ohmic conductor is constant where V is ah uh, ah uh, ah uh, bila V ah uh, apa sorry V naik I naik. Okay. Itu dia masukkan R ohmic conductor. Itu salah satu kita nak tahu sama ada dia ohmic ohmic conductor. So V increase, I juga increase. Okay. So pure metal sebab awak awak boleh nampak di sini lah. So nampak sini V is directly proportional dengan I. So bila V naik, I pun naik. So kalau V jatuh Air pun jatuh Okay So, so kalau V double Air pun double ha. Uh, kalau V dah uh, Dia jadi separuh Air pun jadi separuh Sebab dia directly proportional Okay So pure metal, pure metal Saya rasa Okay Yang penting kat sini Conductor lah Keyword dia kat sini Mesti conductor Conductor ni maksudnya Ha, uh, dia ada, kita ada tiga jenis Sama ada kita ada conductor Kita ada semi-konduktor Ataupun kita ada uh, Insulator kalau dulu Kalau kita tahu Paling basic Konduktor dan insulator lah Semi-konduktor tu Awak tak belajar sangat lah It's more to Electrical Punya syllabus Electrical aa, Maksud engineering lah Okay aa, conductor konduktor Konduktor dengan insulator So konduktor Maksudnya Benda yang boleh Mengalirkan elektrik Ataupun uh, Boleh mengalirkan Panas ke Apa semualah Basically konduktor lah Itu konduktor Untuk insulator Ataupun aa, Bahasa Melayu Penebat Benda yang Untuk kita stopkan sama pengalir, pengaliran elektrik ataupun uh, pengaliran haba. salah uh, so, contoh, contoh paling terdekat adalah getah ke leather ke uh, itu adalah sometimes some, apa, uh, uh, contoh, contoh daripada insulator. Okay, so mestilah kalau konduktor mestilah metals kita guna metals eh. Such as copper and iron are examples of ohmic conductors. Okay, semiconductors and insulators such as silicon, But filaments and are called non-ohmic conductors ok ini ini yang materials yang non-ohmic conductors simply because they do not obey Ohm's law Okay, kita nak tengok -tengok ini. kita tengok lebih pada ni kita tengok pada graf ni dulu Okay, so basically ini graf untuk ohmic conductor ataupun uh, yang uh, patuh Ohm's law lah so kalau ohmic conductor kalau kita kaji dia punya tu benda ni dia punya graf so ni nampak ni direct proportional so as V increase I pun increase Uh, straight in the straight line graph uh, sorry uh, direct proportional graph kalau kita tengok non ohmic conductors macam ni ini untuk semiconductors semiconductors dia akan step macam ni ataupun insulator kan non ohmic conductors walaupun dia conductors tapi dia bukan non ohmic dia, dia tak ada ohmic pun uh, jenis conductors dia so dia graph akan curve sikit maksudnya dia dua-dua increase tapi not at the same wavelength ah uh, Contoh macam sini Kita tak boleh Macam sini kita boleh cakap SV double I pun double Kat sini tak boleh cakap Sebab SV double I double tak boleh Sebab At the same Masa first-first awal ni Cantik Memang kita boleh cakap Tapi at a certain phase Dia dah jadi lengkok kan Dia tak dia tak Kadar Kenaikan dia tak sama Aa, Kita boleh cakap Kadar kenaikan dia tak sama Macam ni pun sama Ni sebab dia tak start dari kosong So kita tak boleh cakap It's directly proportional Okay Memang kalau kita tengok dapat straight line graph tapi dia tak start dari kosong. Kita nak start dari kosong itu dimaksudkan dengan directly proportional. Okay. Alright. Itu adalah basically kita punya Ohm's Law. Okay. Ini kita, kita nak apply tadi. Tengok uh, examples. The current in the wires of a circuit 60 micro, um, uh, micro ampere. Okay. Ini banyak student banyak keliru. keliru eh. Bila dapat nombor R, nombor M kecil ke, K ke, G besar ke, Uh, micro ke kan dia ingat itu unit uh, ini bukan unit itu adalah just dia nak tunjukkan pengecilan nombor tu so sistem milik micro uh, micro ampere so micro ni just dia punya pengecilan A ini adalah dia punya unit so A ni adalah stand for current so kita dapat air kat sini Okay. if the voltage is uh, impressed across the ends of the circuits were doubles with no change in the system what would the new current be Okay, kita tahu V is directly proportional dengan I dan juga R. So, bila directly proportional, so V double, I pun double. So, dia kata kat sini voltage kita yang double. So, voltage double, I pun double. Sebab dia kata kat sini ah uh, wire circuit kan. So, it is uh, an a uh, ohmic conductor. So, V double, di kita punya current pun double lah. So, 2 I, new I lah. Uh, new current 2 kali 60 micro ampere. So kita akan dapatlah 120 mili micro ataupun tolak 10 3 ampere. Awan atau mili ampere pun lagi bagus cuma saya nak tunjuk kat sini supaya ramai orang ramai student tak keliru dengan micro tu. Sebab bila dia buat dalam calculation dia tak masukkan M tu. Ah ha, itu banyak salah eh. Okey. This is how you answer this kind of question, okay? Alright. Let's see uh, for H pula di mana. Okay, kita nak tengok. Calculate effective risk. Okay, kali ni kita nak tengok circuit sikit. Okay, kat sini bina, bina, uh, cabaran sikit lah untuk kebanyakannya banyak banyak pelajar yang ada. Ada yang memang boleh faham terus. Ada yang memang agak slow on this part. Okay. So kita nak tengok circuit sekali ni Kita nak tengok kita ada Sekali kita ada series dan juga parallel So parallel, parallel mana kita ada resistor Ini dipanggilkan resistor Okay Dan ini kita panggil voltage Ini symbols dia Current tak ada Current just flow into wire Ini kita panggil wire lah uh, Wire, wire Connecting wires Apa tak pun nama dia Okay So wires flows into the wire Into the circuit Into the resistor Dan masuk balik semua So mesti Flow saya mesti mesti positif ke negatif. Dia tak boleh negatif ke positif rotation dia. Dia mesti positif pergi balik, jumpa balik negatif. So, yang panjang ni adalah positif. Yang pendek ni adalah negatif. Okay? Alright. Okay. So, kita ada, kita tengok contoh kat sini. Okay. Consider three resistors are connected in series to the battery as shown in figure below. So, kita nak tafsirkan apa yang kita boleh dapatkan formula daripada kat sini adalah yang mana? Bila series Okay series maksudnya All the wires connecting the same Macam ni ha, Lepas ni dia sambung balik Dia sambung balik dalam satu line yang sama Okay itu dinamakan series So I total Okay ini sesuka kan Ini adalah I total lah Yang ni kita senamakan V total Sebab ini adalah Bateri adalah pembekal So kita namakan total So bila cakap total maksudnya Voltage yang keluar contoh Voltage keluar 10 volt kan Mesti masuk balik kat sini 10 volt. So, mesti tak boleh ada terlebih ke terlebih. Maksudnya, mesti dia dah termasuk dekat semua resistor ni. Faham? Okay. So, kalau current adalah terbalik. Untuk series di mana dia punya current adalah tak uh, semua sama. Contohlah current ini ni, uh, voltage akan mengeluarkan current. Volta uh, voltage akan ada keluar. Voltage akan keluar juga. Voltage akan ada keluar. Current pun akan ada keluar. Sini. So bila cara ni lalu untuk pada series So bila dia dalam pada satu line yang sama sahaja So pasal senang cerita pasal current ni kita cakap, uh, cakap pasal uh, arus arus air mengalir So contohlah arus air mengalir pada tali yang sama kan So pada paling sama arus uh, arus dia mestilah sama saja. Contohlah tiba kalau tiba dia besar macam ni kan Barulah arus dia berbeza uh, itu itu perbezaan sikitlah nah, senang cerita pasal arus ni Current. Ataupun nama current. So. Current yang flows into R1, R2 dan juga R3 adalah nilai yang sama dengan yang dikeluarkan dengan uh, I total tadi. So, disebab tu awak nampak sini. I is I1, I2, I3. Okay. So, bila calculate nanti awak boleh cari I total. Apa semua. Okay. Alright. So kita tengok untuk potential difference okey ataupun voltage apply across the cross series combination of resistor will divide between the resistors so uh, so kat sini nilai sebab uh, contohlah kan kalau semua nilai voltage sama kan contohlah kat sini 9 volt so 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 semua nilai resistor sama so 3 ohm yang ni 3 ohm yang ni pun 3 ohm so setiap Volt resistors ni akan ambil Uh, sini akan 3 ohm ni akan ambil dalam 3 volt ini akan ambil 3 volt yang ni akan ambil 3 volt cukup 9 volt dekat sini dengan total kita dia tak boleh dia lebih Masih semua masuk kat sini tapi uh, awak kena beza, aku awak kena bezakan so awak nampak V cos IR kan uh, jadi lagi V is directly proportional dengan I dan juga R so bila nilai volt ataupun kita tengok R is si to Directly proportional V over uh, I Kan okay. So R is directly proportional dengan V Jadi nilai Lagi tinggi nilai volt Lagi tinggi nilai uh, Apa uh, Lagi tinggi nilai resistance Lagi tinggi nilai voltage dia So contohlah kan Contoh kita bagi Kita ketukar pula nilai dekat sini So ini bukan 3 ohm ini bukan 3 ohm Ni bukan 3 ohm Ni 3, 3 ohm So kita panggil make color lah So contohlah kat sini kita ambil ini adalah dalam 2 ohm. Eh kita ni ambil 5 ohm. Yang ni 3 ohm. Yang ni 2 ohm. So 5 ohm ni akan ambil paling banyak voltage kat sini. Sebab awak nampak ni, as voltage as uh, is increase, voltage pun increase. So 5 voltage masuk bila the resistance yang tinggi maksudnya capacity dia lagi besar. So contohlah kita kita lukis kan. So kita ada, ini 5 ohm Ini kita ada 3 ohm Dia kecil sikit Tu 2, 2 ohm lagi kecil Ini 2 ohm So Capacity dia untuk ambil voltage lagi banyak Ini volume dia sikit Volume dia makin sikit So kat sini akan ambil lagi sikit lah So kita boleh ambil lah Contoh lah dekat sini kan So sini mungkin akan ambil dalam 6 uh, 6 volt Sini 3 ohm ni akan ambil dalam Bagi lagi 3 kan Oh sorry sorry Ini akan lagi 3 So ini ambil Ini ambil 5 lah 5 volt Dan ni akan ambil lagi 2 volt 2 volt eh Eh 4 So ni ni ambil 3 ohm Eh sorry ni ambil 3 volt Dan ambil 1 volt ah uh, itu tu uh, nak tunjukkan persamaan dia lah. ini in series. Okay? So, maksudnya dah, lagi besar nilai resisten dia, lagi besar nilai voltage dia. Okay? So, in series, voltage tak sama. So voltage kat sini yang meluarkan adalah 9 volt kan So akan masuk kan So R1 akan ambil sikit R2 akan ambil sikit R3 akan ambil sikit Macam tadi current kan Current kan dia lalu pas terus semua kan So I1 uh, IR, IR, I yang lalu dekat R1 ni Adalah sama dengan IR2 Sama dengan IR3 Sama dengan I total balik Nilai yang sama So basically sebenarnya macam Benda tu tak masuk pun dekat dalam tu Okay Dia just pass through Sebab tu nilai semua sama je So contohlah kita punya I total adalah 1 ampere kan So I R1 yang lalu dekat R1 ni I R1 ni Yang masuk dekat I R1 ni adalah 1 ampere juga Yang masuk dekat I R2 adalah Yang masuk dekat I R3 pun Adalah 1 ampere juga Itu adalah series Okay Alright So awak jangan keliru kan So R F okay. So contoh uh, nanti kita boleh cover lagi untuk circuit ni. So contoh awan akhirnya dekat uh, Vol V total kan maksudnya uh, okey. Uh, okey, last kali kita nak kirakan nilai total effective resistance. Nah effective resistance ni maksudnya sama lah dengan Kalau bahasa mudah kita nak Totalkan nilai resistance dalam circuit ni berapa ada So kita nak campurkan R1, R2, R3 So bila series kita tambah je senang dan dapatkan nilai total sistem dia RF R, R efficient R1 tambah R2 tambah R3 Zambai lah Tak kisah ni Maksudnya contoh sampai Ada berapa banyak resistor dia So ni macam general formula lah So kalau untuk case ke atas ni Inilah, inilah formula dia So ada 3 resistor Kalau ada 2 resistor 2 resistor je lah R1 R2 je lah Okay Ini untuk dalam Di series So kita ada dua jenis Connection Untuk circuits ni Kita ada series Dan kita juga ada parallel bila kita parallel, okay, masuk parallel adalah semua completely opposite dengan apa yang kita dalam series tadi. So, bila series, yang sama pula kali ni adalah voltage instead of current. Macam tadi, current yang lalu sama kan? So, so kita ada V1. V1, V2, V3 kan? Across V2. Atau saya namakan VR3 lah. Ni VR3, VR2, VR, uh, VR1. Ini V total. Ini I total. So mesti flow from positive to negative So yang panjang negatif Yang pendek negatif uh, Sorry yang panjang positif Yang pendek ni negatif uh, Dia boleh macam-macam bentuk tau Dia boleh bagi Agak confusing Bila actually senang cerita Bila dia jumpa node Dia jumpa node dia, dia jumpa je cabang kan Itu adalah parallel Dia jumpa je cabang Dia bila bercabang Dia akan dia jumpa balik cabang yang sama kan Semua kan Itu adalah parallel Ini circuit ni Dengan circuit Dua-dua circuit ni adalah sama sahaja Cuma dalam sketch yang berbeza Tapi dua semua tu parallel Dengan okay. So sini ni They are the same potential difference V So the V1, V2, V3 So the V1, V2, V3 Sama lah Maksudnya nilai voltage total kita Sama dengan V1 Sama dengan V2 Sama dengan V3 Okay ini ramai yang pelajar agak confused eh. Maksudnya sebab bila general kita nak tunjukkan uh, pasal uh, apa general punya formula, Okay, kita pakai circuit yang paling mudah. Tapi bila circuit ni yang complicated, dia jadi uh, pening sebab ramai tak faham konsep ni ni. Dia bukan sama dengan V... V... Sorry, apa? Sama macam tadi pun, series pun. So, kalau uh, macam uh, series, bila dia jumpa... Sebab nanti kita circuit, kita akan jumpa circuit yang gabung series dengan parallel. So, bila campur ni, awak-awak kena uh, tentukanlah bila, bila masa dia sama, bila sama dia, bila masa dia tak sama. So, V ni V total kita kan? V total kita. Sama sebab sebab dia parallel. So, macam VR1 kita parallel dengan kan? So, V2 pun parallel dengan V3. V3 kita pun parallel dengan ni. Samalah ni. Ini parallel dengan R1. V parallel dengan R2. V total kita parallel dengan VR3. Kecuali, tiba-tiba kan kita letak satu kat sini. Kita letak satu resistor. So, kita letak lah kat sini v, uh, Ni R4 Sekarang formula kita tak sama dah Sekarang ni dia bukan V total sama dengan V1, V2, V3 Sekarang ni sebab R4 ni dalam series So R4 ni dah ambil sedikit voltage So contohlah dia dah ambil dalam 2 Yang bekalkan 10 volt Dia dah ambil dalam 2 volt So baki masih 8 volt kan So yang keluar dekat sini 8 volt So sini 8 volt Sini 8 volt Sini 8 volt ha, Dia bukan sama dengan 10 volt lah tadi Itu beza ya Sebab ni nak, nak, masuk circuit ni dah series parallel Dia sama dengan apa yang dia selari sahaja So sekarang ni kita nampak Kalau uh, yang new circuit ni kan Yang selari sahaja adalah uh, uh, R1, R2 dengan R3 So V1 equals to V2 equals to V3 Tapi tak sama dengan Tak sama dengan V V total kita dah Sebab kita dah letak satu satu lagi resistor tadi VR4 Sebab okay, VR4 tadi dalam series So VR series dia ambil voltage tu Okay Right Okay So Untuk kita Tengok tadi Untuk tengok nilai uh, Current Nilai current adalah sum, uh, Nilai current adalah berbeza lah So current yang flow tu R1 dengan R2 dengan R3 ni adalah berbeza So, I1, I2, I3 are tidak sama nilai dia. Okay? So, awak kena cari specific. So, awak kena cari I1, kena cari I2, kena I3. Tapi, masih samalah. So, I total ni kan contohlah. I total ni. So, ini I total kan. <coughs> Sorry. So, I total kita contohlah dalam 2 uh, ampere. So... Eh uh, ini dah ambil 0.5 ini dah ambil 0.5 ini dah ambil 0.5 So sini ambil 1 ampere lah. So total dia mesti tak lebih 2 ampere ataupun mesti tak lebih tak kurang daripada 2 ampere. Kalau awak total balik so I3 tambah I2 tambah I1 kan awak tambah 0.5 tambah 0.5 dapat 1. Tambah balik 1 dapatlah 2 balik 2 ampere. Dia mesti sama dengan total kita sebab je lah yang bekalnya contoh yang bekalnya 2. So mestilah kalau total balik Kalau kita dah agih-agihan Mesti dapat balik yang sama ha, Itu nafsu pengagihan So kalau awak dapat macam Awak macam nak tengok balik jawapan Dia suruh tengok balik Awak total dapat balik tak sama Kalau tak sama tu Ada something wrong lah Okay Macam tadi ha? Macam tadi kita tahu dalam series Dia punya current sama kan tapi in parallel Dia punya current adalah berbeza Okay Okay Uh, sama juga untuk nilai total resistance. So, kalau kita nak totalkan resistance dia kan. Okay. Di mana kita nak totalkan resistance dia. Kita uh, formula dia menjadi macam ni. 1 R1 over tambah 1 over R2 tambah 1 over R3. Okay. Ini 1 over R efficient. R efficient ni sense, uh, ataupun sesu, sesu, suka, suka nak letak R total saja. Sama je maksudnya. Maksudnya kita nak total nilai total resistance tu. Okay. So ha, ah, ni ramai yang pelajar lupa ha, uh, banyak kesilapan pelajar adalah di mana Okay dia dah masuk kau ke kereta saya so, contohlah 1 over 10, 1 over 2, 1 over 5 kan dia dah tahu, masuk kau ke kereta Okay dia masuk 1 over 10 tambah 1 over 2 tambah masuk kau ke kereta semua Tiba dapat dalam decimal point Sebab dia lupa sebab kita nampak ni kita nak nilai total kan So awal nak nilai R total So R total ni masuklah. Sebab R total ni 1 over 1 R total So nak dapatkan R total saja. So 1 bahagi balik dengan 1 over R1 1 over R2 Plus 1 over Over R3 Okay uh, Ini cara So awak kena 1 bahagi balik dengan jawapan ni kat atas tu Ramai yang agak lupa Tapi biasanya awak Student akan uh, uh, Sedar balik lah sebab Nombor dia jadi macam tak cantik Jadi macam decimal point kalau awak biar dalam form list saja. So awak kena beli satu bahagian ni baru dapat nak nombor yang cantik. Okay Alright. It's a lot it's a bit lot to take tapi untuk chapter ni memang awak kena buat latihan banyak lah Okay So saya akan uh, stop video ni dulu. So the next video part 3 saya akan cover examples lah. Okay kita ada few circuits examples kat sini. Alright, thank you.